bertanggungjawab dan cintakan negara, kita mestilah sentiasa menghormati lencana jalur gemilang. Lencana yang kita pakai di sebelah kanan baju bukan sekadar simbol, tetapi lambang semangat patriotik, perpaduan dan jati diri rakyat Malaysia. Oleh itu, kita perlu memakai dan menjaga lencana ini dengan rasa bangga dan penuh rasa hormat. Rakan-rakan jangan sesekali membiarkan lencana ini rosak, kotor atau dibuang sewenang-wenangnya. Jika kita menghormati lencana jalur gemilang, secara tidak langsung, kita juga menunjukkan rasa cinta kepada negara. Ingatlah, walaupun lencana ini kecil, maknanya sangat besar. Marilah kita bersama-sama memupuk semangat patriotisme dan menjadi murid yang berdisiplin serta menghargai simbol-simbol kebangsaan kita. Sebagai generasi pewaris negara, kita juga bertanggungjawab untuk menyebarkan semangat menghormati lencana jalur gemilang kepada rakan-rakan dan ahli keluarga. Mulakan dengan perkara yang kecil seperti memastikan lencana dipakai dengan kemas, tidak dibiarkan tercicik atau diperlakukan sewenang-wenangnya. Sikap ini bukan sahaja menunjukkan disiplin diri, tetapi juga mencerminkan rasa bangga terhadap tanah air. Jika setiap murid memainkan peranan, pasti semangat patriotisme akan terus subur dalam jiwa anak-anak Malaysia. Jalur gemilang lambang berdaulat, tersebat megah simbol bendera. Murid cemerlang berakhlak hebat, menjulang gagah maruah negara. Sekian, terima kasih.